jumpa lagi. Okey, petang ni kita nak masak satu yang simple, yang mudah sebab saya pun tak gemar sangat masak. Jadi, saya nak bagi resepi, nak kongsi resepi yang mudah lah. Okey, resepinya cucu kucai. Hanya guna tepung, kucai, ikan bilis dan garam. Itu saja. Okey, selamat menonton. Bye.
Okey, kita dah siap masak. Okey, yang kuih tadi, cucu tadi habis semua, dah habis. Jadi cubalah resipi ni, sangat mudah lah, tapi sukatan pun sendiri je masukkan. Okey, jadi jangan lupa subscribe dan like ya. Okay, bye bye.